Assalamualaikum, saya Nur Hasina binti Johari daripada Artis Budaya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Negeri 9. Hari ini saya ingin menceritakan tentang busana pengantin lelaki di Negeri 9. Negeri 9, negeri yang berada, mempunyai keunikannya yang tersendiri, terutamanya dalam majlis perkahwinan di mana pengantin lelaki akan menggayakan busana tersebut, iaitu baju Melayu cekak usang, berbutang 5 dan bertanjak. Jadi saya ingin menunjukkan rupa bentuk busana pengantin lelaki di Negeri 9. Jom sama kita saksikan. Bentuk pakaian lelaki di Negeri 9 tidak jauh beza dengan pakaian pengantin lelaki di negeri lain. Pengantin lelaki sering menggayakan busana baju Melayu cekak musang berbutang 5. Baju ini biasanya sedondon sama warnanya antara baju dengan seluar. Corak baju bermotifkan bunga cengkih dan tampuk manggis dari tenun songket Terengganu. Material kain yang sering digunakan ialah kain tenun songket bunga tabur atau bunga penuh, kain broket dan kain tenun. Songket ini merupakan sejenis kain yang biasanya ditenun menggunakan mesin tradisional dan mempunyai corak yang rumit. Benangnya berwarna emas ataupun berwarna perak. Warna pemilihan busana pengantin lelaki di Negeri 9 bergantung kepada temah dan pemilihannya pada si pemakai, kerana tiada halangan ataupun larangan pada pemilihan warna, tetapi hanya pada sesetengah majlis sahaja yang melibatkan pembesar-pembesar iaitu raja, kerana warna kuning dilarang penggunaannya. Itu untuk orang kebanyakan, kerana warna ini khususnya untuk kerabat diraja dan kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Warna yang popular atau menjadi pilihan utama adalah warna yang lebih menarik dan menonjol untuk raja sehari. Itulah tadi sedikit tentang busana pengantin lelaki di Negeri 9. Sungguh unik, sungguh cantik bila dipakai semasa hari persandingan. Tetapi tidak lengkap jika tidak digayakan bersama-sama. Kain samping merupakan kain sarung yang dipakai selepas memakai seluar. Kain samping perlu dipakai daripada paras pinggang hingga ke paras lutut sahaja. Kain samping merupakan kain pelengkap di dalam pemakaian busana Melayu. Ia merupakan satu ciri khas di dalam pemakaian busana pengantin lelaki di Negeri 9. Bentuk samping dalam busana pengantin tradisional Negeri 9 ialah ikatan pahlawan, sering digunakan oleh pesilat dalam persembahan silat, terutamanya dalam persembahan kesenian. Ia juga sesuai dipakai oleh pengantin lelaki di Negeri 9 kerana lipatannya labuh kemas dipakai bersama bengkung. Ikatan samping pahlawan ini juga ada cara-caranya dan bukan samping pasang siap. Terdapat cara-cara ikatan samping dalam pemakaian busana pengantin lelaki di Negeri 9. Yang pertama, kemaskan kain terlebih dahulu. Pastikan kepala samping terletak di bahagian punggung, manakala labuh kain mengikut status kedudukan. Ikatan ini sering digunakan oleh pegawai istana dan datuk adat. Oleh itu, pastikan labuh kain sepelipat daripada lutut. Kemudian, samping ditarik daripada bahagian dalam kain sehingga menjadi bentuk segitiga, dan kain di bahagian hujung kain dicekak dan dibawa ke bahagian pinggang. Lebihan hujung kain dikemaskan di bahagian sebelah kanan pinggang. Dan akhir sekali, ikatan bengkung mengikut ukuran badan. Pastikan punca bengkung di sudut kiri belah badan. Desta adalah hiasan kepada. Ia sangat penting di dalam busana pengantin lelaki di Negeri 9, yang merupakan bahagian hiasan kepala yang menjadi satu imej busana Melayu yang dipanggil desta. Sejarah pencipta desta bermula daripada Edil melindungi diri daripada panas dan hujan. Lama kelamaan lilitan tersebut berubah fungsi, berbeza daripada satu tempat ke satu tempat dan menjadi satu warisan di masyarakat kita. Pengantin lelaki menggayakan desta solok tibur, iaitu bahagian lambaian kasih melambai ke arah kiri telinga. Material kain yang sering digunakan untuk desta solok tibur ialah kain tenun songket bunga tabur ataupun penuh, kain broket dan kain tenun. Warna pemilihan perlu sama dengan warna busana pengantin lelaki di Negeri 9, bergantung kepada temah dan pemilihan pada si pemakai.
itulah serba sedikit perkongsian mengenai busana pengantin lelaki di Negeri Sembilan. Di dalam perkongsian ini terdapat pakar rujuk iaitu Encik Alia Zakaria yang digelar Tok Lias, bukan seorang tokoh budaya busana tradisional Negeri Sembilan. Selain itu, beliau menerbitkan sebuah buku yang bertajuk Busana Tradisional Negeri Sembilan. Jalan-jalan di tepi pantai sambil jalan berpegangan tangan. Sungguh cantik bila dipakai duduk di pelamin sambil berpandangan. Dua mempelai berseri-seri berdebar-debar rasa di hati. Busana yang dipakai indah sekali, itulah warisan di negeri ini. Itulah perkongsian daripada saya, Nur Hasinah binti Johari, artis budaya tari JKKN Negeri Sembilan. Dengan itu saya akhiri dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bye!